Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua penonton yang setia mengikuti program Bual Bicara kami Selamat datang ke sesi Bual Bicara pada hari ini yang bertajuk Perkhidmatan Terapi Saya Encik Syahida, moderator anda pada hari ini Saya sangat teruja kerana dapat membawa anda menelusuri dunia terapi kesihatan dan kecantikan badan. Bidai yang kini menjadi pilihan ramai dalam meningkatkan keyakinan diri dan kesihatan menyeluruh. Sebelum kita memulakan program pada pagi ini, mohon para penonton semua untuk mengimbas QR bagi meneruskan program Bual Bicara ini. Bidang terapi bukan sahaja fokus pada penampilan luaran, tetapi turut menitik beratkan kesehatan, kesejahteraan mental dan profesionalisme dalam perkhidmatan. Oleh itu, ia membuka banyak peluang untuk individu yang ingin berkembang dalam kerjaya yang bermakna dan kreatif. Bersama saya pada hari ini ialah seorang juruterapi jemputan iaitu Encik Dini yang mempunyai pengalaman luas dalam bidang terapi kesihatan dan kecantikan. Beliau akan berkongsi pandangan, pengalaman serta ilmu pengetahuan tentang dunia estetik yang semakin berkembang pesat. Terima kasih Cik Syahida. Saya berasa amat berbesar hati kerana diberi peluang untuk berkongsi pengalaman dan pengetahuan dalam bidang terapi kesihatan dan kecantikan. Bidang ini sangat menarik kerana ia menggabungkan kemahiran teknikal, kreativiti dan layanan pelanggan. Sekaligus, memberi peluang luas untuk berkembangan diri dan kejayaan profesional. Baiklah, untuk membuka perbincangan kita pada hari ini, boleh Cik Dini kongsikan apakah nama NOS dan Code NOS yang digunakan bagi bidang ini? Sudah tentu Cik Syahida. Nama NOS bagi bidang ini ialah terapi servis dan kodnya ialah S960-002-3.3.2. Kod ini sangat penting kerana ia menjadi rujukan utama dalam menentukan piawaian kompetisi yang perlu dikuasai oleh pelajar. Dengan mematuhi piawaian ini, pelajar akan lebih bersedia dan layak untuk bekerja dalam industri terapi secara profesional. Menarik. Jadi, NOS ini sebenarnya berfungsi sebagai panduan utama dalam memastikan pelajar benar-benar mencapai tahap kemahiran yang diiktiraf industri, ya? Betul, Cik Syahida. Ia bukan sekadar dokumen, tetapi satu garis panduan menyeluruh yang membantu kita melahirkan tenaga kerja mahir yang memenuhi keperluan sebenar pasaran. Jadi, adakah nama kursus ini berbeza mengikut institusi? <laughs> ya, kadangkala namanya berbeza. Sesetengah institusi mungkin menamakan kursus ini sebagai Aesthetic Therapy Course, Beauty and Wellness Program, Cosmetology Course. Untuk Aesthetic Therapy Course, merujuk kepada rawatan kecantikan dan estetik bukan pendedahan besar tetapi rawatan seperti facial, terapi kulit, terapi badan, rawatan dada terapi kulit, urutan estetik dan lain-lain. Khusus ini mengajar aspek teori, anatomi dan sains kosmetik. Untuk beauty and wellness program, program beauty and wellness lebih luas ia tetapi juga elemen kesihatan dan kesejahteraan wellness. Misalnya aromaterapi, urutan kesihatan, rawatan relaxing, gaya hidup sihat dan sebagainya. Ia mungkin merakumi khusus yang memberi tumpuan kepada kesejahteraan mental dan fizikal, pengurusan spa, pemakanan dan teknik, jawat, teknik rawatan semula jadi. Dan akhir sekali, untuk kosmetologi kos, bidang yang lebih teknikal dan melibatkan penjagaan rambut, kulit, kuku dan up. Ia sangat praktikal termasuk hair styling, potongan rambut, pewarnaan rambut, rawatan kulit, manicure dan pedicure dan lain-lain. Namun, matlamatnya tetap sama iaitu melatih pelajar menjadi pakar dalam rawatan dan penjagaan kulit, tubuh dan kesejahteraan diri secara profesional. Malah, Khusus ini menekankan teknik yang selamat, kaedah moden dan etika kerja yang tinggi. Baiklah Encik Dini, saya pasti ramai yang tertanya-tanya apakah sebenarnya yang akan dipelajari oleh pelajar dalam bidang terapi servis ini? Soalan yang menarik Encik Syahidah, dalam bidang ini pelajar akan didedahkan dengan pelbagai kemahiran yang bukan sahaja menyeronokkan tetapi juga sangat berguna dalam industri kecantikan dan kesihatan. Antara kemahiran utama yang mereka dapat pelajari termasuklah asas rawatan badan seperti teknik urutan, pemulihan otot dan rawatan relaksing yang membantu pelanggan Merasa segar dan tenang. Penjagaan tangan dan kaki merangkumi manicure, pedicure serta rawatan spa yang memberi pengalaman menyeluruh kepada pelanggan penggunaan produk dan peralatan terapi dengan cara yang betul, selamat dan mengikut perawatan profesional. Teknik penjagaan kulit dan kecantikan supaya setiap rawatan yang dijalankan benar-benar memberi hasil yang memuaskan. Selain itu, pelajar juga akan mempelajari tentang kesihatan, keselamatan di tempat kerja serta etika perkhidmatan ini penting kerana kami mahu mereka bukan sahaja mahir secara teknikal tetapi juga mempunyai sikap profesional dan beretika tinggi dalam melayani pelanggan. Wah, nampak sangat menyeluruh. Jadi, pelajar bukan pelajar bukan sekadar belajar teori, tetapi ia memberi pengalaman terbaik kepada pelanggan. Tepat sekali. Kami mahu mereka keluar sebagai terapis yang berkemahiran berpengetahuan dan yakin untuk berdepan dengan dunia kerja yang sebenar. Encik Dini, bagaimana pula dengan tahap pembelajaran dalam CJ Kemahiran Malaysia atau SKM dalam bidang ini? Baik Encik Syahida, bidang terapi servis ini ditawarkan bermula dari SKM tahap 1 sehingga tahap 3. Pada setiap tahap, pelajar akan melalui proses pembelajaran yang semakin mendalam bermula daripada kemahiran asas sehinggalah ke tahap kemahiran profesional. Bagi mereka yang ingin melangkah lebih jauh, pelajar boleh menyambung ke DKM atau eh, iaitu Diploma Kemahiran Malaysia dan seterusnya ke DLKM iaitu Diploma Lanjutan Kemahiran Malaysia. Melalui laluan ini, mereka bukan sahaja meningkatkan kemahiran tetapi juga membuka lebih banyak peluang untuk berjaya dan keusahawanan dalam bidang terapi serta kecantikan. Selain itu, pelajar turut berpeluang mengikuti khusus tambahan dan model khas seperti teknik terapi terkini, pengurusan spa serta inovasi dalam kecantikan. Pendedahan ini penting agar mereka sentiasa merelevan dan mampu menyesuaikan diri dengan tren serta perkembangan semasa industri. Jadi, bidang ini bukan sahaja menawarkan laluan pembelajaran yang jelas, tetapi juga fleksibel dan berterusan. Tepat sekali, kami mahu memastikan pelajar bukan sahaja berilmu dan mahir, tetapi juga mampu berkembang selari dengan perubahan industri kecantikan yang dinamik. Baiklah Encik Dini, terima kasih atas penyelesaian penyelesaian tersebut Sebelum kita melangkah ke segmen seterusnya sama-sama kita saksikan video iklan ringkas yang telah disediakan Kembali semula kita dalam sesi bual bicara pada hari ini yang bertajuk perkhidmatan terapi. Baiklah Cik Dini, jadi di manakah para pelajar boleh mengikuti pengajian dalam bidang terapi servis ini Cik Dini? Peluang ini, peluang untuk belajar dalam bidang ini sebenarnya amat luas Cik Syahidah. Antara institusi yang menawarkan program berkaitan termasuklah College Vocational yang menyediakan latihan berstruktur dan berorientasikan kemahiran. Giyak Mara yang terkenal dengan latihan kemahiran teraskan keusahawanan. Serta institusi swasta seperti Aesthetic Academy yang turut menawarkan program persijilan kemahiran Malaysia. Untuk maklumat lebih lanjut, boleh melayari di www.myspike.my. Selain itu, Pelajar mempunyai pilihan untuk mengikuti modul pembelajaran sepenuh masa bergantung kepada kesesuaian masa dan kemampuan masing-masing. Pendekatan ini memberikan fleksibiliti kepada semua sama ada kepada para pelajar muda yang baru menamatkan persekolahan mahupun kepada profesional yang ingin menambah kemahiran dan kelayakan dalam bidang terapi dan kecantikan. Bagus sekali. Jadi, tiada alasan untuk tidak mula belajar kerana peluang terbuka luas untuk semua peringkat. Betul Cik Shaida. Yang penting hanyalah semangat untuk belajar dan keinginan untuk berjaya. Adakah peluang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat sijil lanjutan, profesional atau bahkan ijazah? Okey. Bagi mereka yang ingin melangkah lebih jauh, ada juga peluang untuk menyambung ke peringkat ijazah melalui pengiktirafan pembelajaran terdahulu APL atau penyambungan ke institusi tempatan dan antarabangsa yang menawarkan program berkaitan terapi, kesihatan atau pengurusan SPA. Selain itu, pelajar juga boleh mengikuti khusus profesional jangka pendek seperti Estetik Terapi Merujuk rawatan estetik bukan pembedahan untuk kecantikan kulit dan badan facial urutan terapi kulit mesin estetik dan lain-lain Dalam khusus anda akan belajar teori anatomi kulit, jenis kulit dan sains kosmetik dalam kemahiran praktikal rawatan badan dan muka Seterusnya Holistic Body Treatment Holistic bermaksud pendekatan menyeluruh body, mind and wellness bukan hanya rawatan fizikal semata-mata. Rawatan badan holistik boleh termasuk urutan relaxing, terapi aromaterapi, body wrap, rawatan detox, reflexology dan lain-lain. Dan akhir sekali, spa management certification. Ini adalah kursus yang mengajar aspek pengurusan spa, bukan hanya terapi spa Kandungan khusus biasanya merangkumi pengurusan operasi spa, perkhidmatan pelanggan, pengurusan spa, pemasaran spa, kewangan spa dan juga rawatan terapi spa sebagai sebahagian daripadanya. Dengan laluan yang fleksibel ini, pelajar bukan sahaja boleh meningkatkan kelayakan akademik tetapi juga memperkukuh kemahiran teknikal profesional mereka dalam industri yang semakin berkembang pesat ini menarik. Jadi, bidang ini memang menyediakan peluang berterusan untuk mereka yang ingin membina kerjaya jangka masa panjang dan diiteraf di peringkat lebih tinggi. Tepat sekali Cik Syahidah. Dalam bidang terapi servis, pembelajaran tidak terhenti. Ia berkembang seiring dengan pengalaman dan kemajuan diri seseorang. Baiklah Cik Dini, sudah tentu ramai yang ingin tahu, apakah peluang pekerjaan yang menanti graduan dalam bidang terapi servis ini? Baiklah. Sebenarnya peluang dalam bidang ini sangat luas dan menarik. Graduan boleh mencuburi pelbagai kejayaan seperti ahli terapi kecantikan. Ia memberikan rawatan wajah dan penjagaan kulit yang yang profesional. Pakar spa, ia bukan sekadar pakar, tetapi mahir dalam pelbagai jenis terapi badan dan body relaxing. Untuk beautician professional, ia mampu mengurus rawatan kecantikan dari hujung rambut hingga hujung kaki. Maka dengan keempat-empat kejayaan tersebut, ia memberi peluang pekerja di spa hotel, pusat kecantikan, pusat kesihatan malah di agensi kerajaan seperti hospital pemulihan. Selain itu, bekerja dengan majikan, graduan juga digalakkan untuk menjadi usahawan, membuka spa sendiri atau membangunkan perniagaan dalam bidang kecantikan dan kesihatan. Dengan kemahiran yang mereka pelajari, mereka mampu berdikari dan mencipta jenama sendiri dalam industri yang sedang berkembang pesat ini. Wah, itu memang peluang yang sangat menarik. Nampaknya bidang ini bukan sahaja memberi kemahiran tapi juga membuka jalan ke arah keusahawanan dan kejaya profesional. Betul Cik Shahida. Itulah kelebihan bidang terapi servis. Ia melahirkan tenaga mahir yang bukan sahaja berkemampuan dari segi teknikal tetapi juga mempunyai potensi untuk berjaya sebagai usahawan yang berdikari dan kreatif. Menarik sekali. Adakah individu yang mempelajari bidang ini berpeluang mengembangkan kerjaya mereka? Sudah tentu. Mereka boleh menjadi jurulatih kemahiran, membuka spa atau pusat kecantikan sendiri, menjadi penasihat kecantikan secara profesional, menguruskan spa sebagai pengurusan profesional. Malah, bidang ini memberi peluang untuk kreativiti, inovasi dan pembangunan diri secara berterusan kerana tren dan teknik dalam terapi sentiasa berubah dan berkembang. Seterusnya, boleh Encik Dini kongsikan anggaran kadar gaji bagi individu yang bekerja dalam bidang ini? Okey, baiklah. Secara umumnya, kadar gaji permulaan ialah RM1,500 hingga RM3,500 sebulan bergantung kepada pengalaman dan tempat kerja. Bagi mereka yang berpengalaman atau memiliki kemahiran khusus, gaji boleh meningkat dengan ketara. Malah, mereka yang membuka perniagaan sendiri mempunyai potensi pendapatan yang jauh lebih tinggi. Amat menarik ya, gaji yang ditawarkan. Baiklah, kita berehat sebentar bagi memberi ruang kepada video iklan yang bakal dipaparkan. Diharap para penonton tidak berganjak dari tempat duduk yang sedia ada kerana selepas ini lebih banyak soalan-soalan menarik yang dapat membuka minda kita yang bakal kita ajukan kepada Cik Dini Baiklah, kita kembali semula dalam sesi bual bicara. Sebelum itu, mohon para penonton mengimbas QR code yang telah dipaparkan. Kini, saya dengan suka citanya memuka sesi soal jawab Q&A kepada para penonton untuk mengemukakan sebarang persoalan berkaitan topik kita pada hari ini. Jangan malu bertanya dan berkongsi pandangan kerana setiap soalan pasti akan dijawab dengan jujur dan berinformasi. Sila ajukan pertanyaan yang membina agar kita sama-sama menambah ilmu dan pengetahuan diri. Sesi Q&A ini terbuka seluas lautan. Sebelum sesi soal jawab penonton dimulakan, saya ingin menanyakan tiga soalan kepada Encik Dini. Baiklah, soalan yang pertama, seperti yang kita semua sedia maklum, setiap bidang ada cabarannya. Apakah cabaran terbesar dalam industri terapi ini, Cik Dini? Okey, saya lihat cabarannya ialah persaingan tinggi, perubahan tren yang sangat pantas dan keperluan untuk sentiasa mengikuti latihan kemahiran baru. Pelanggan sekarang juga lebih bijak dan mahukan hasil serta pengalaman yang berkualiti. Hmm. Cik Dini, soalan kedua ya. Okay. Ramai yang masih keliru antara terapi kecantikan dan terapi kesihatan. Boleh Cik Dini jelaskan perbezaannya? Okey, baiklah. Sudah tentu terapi kecantikan lebih fokus kepada penampilan seperti rawatan wajah, kulit dan estetik. Manakala terapi kesihatan pula lebih kepada pemulihan tubuh, urutan terapi relaxing dan kesejahteraan dalam main. Kedua-duanya saling melengkapi Cik Syahida. Baiklah, soalan yang terakhir ya Cik Dini. Apakah kesalahan biasa yang selalu dilakukan oleh ahli, baru, ahli terapi baru? Okey, antara kesalahan biasa ialah tidak menjaga kebersihan alat. Memberi rawatan tanpa konsultasi tidak mengikut SOP keselamatan dan terlalu yakin tanpa berkebal, tanpa pengalaman. Okey. Soalan yang seterusnya, okey, apakah jenis terapi yang biasanya ditawarkan dan apakah tujuan utama setiap rawatan? Okey, baiklah. Antara rawatan yang ditawarkan termasuklah urutan badan, rawatan wajah atau dikenali sebagai facial, aromaterapi, refleksologi serta rawatan badan seperti body scrub dan body wrap. Tujuannya adalah untuk memperbaiki kesihatan kulit, melegakan tekanan, meningkatkan peredaran darah, membantu proses detoksifikasi serta memberi kesan relaksin menyeluruh kepada tubuh dan minda Cik Syahidah. Baiklah. Terima kasih banyak atas perkongsian yang sangat menarik dan bermanfaat cik Dini. Semoga perbincangan hari ini memberi inspirasi kepada penonton yang berminat menceburi bidang terapi, kesihatan dan kecantikan badan. Kami harap penonton dapat melihat potensi kerjaya, peluang pembelajaran dan kepentingan profesionalisme dalam bidang ini. Terima kasih sekali lagi kerana sudi bersama kami dan kepada penonton jangan lupa teruskan mengikuti program kami pada episod seterusnya yang pastinya membawa lebih banyak ilmu dan inspirasi.